Assalamualaikum warahmatullahi. Panen es batu. Iya. Ini lekak. Tukar tu kedua lah. Cele dah. Perlu dibalik dah. Oh ya. Kalau sebenarnya sana lah baku tadi tu jalan 2 jam baku tadi tu. Baku ya. Iya. Ini lah masak. Tidak kalau ada 10 plastik lah dia tu. Sebentar masaknya. Ambil 2 dah mereka dah. Ambil 2. Kan lai tu mantap tu. Kan dah dipandai orang leh tu. Ambil penokok tu dah. Ambil penokok tu cuba pecah kat 2. Boleh nak nampak ada orang punya barang kah. Tak sih kau pecah langsung. So sedang. Jangan ada jo balah itu belah lama berapa. Bisa tinggal saat sebentar dalam dah. Nah kalau dia jemu aku kalau kadang tangan lekek. Cek dah.
So di dalam kan pecah belah banyak air nak. Tukang telur tu dah. Suka tak lah. Anu plastik. Anu gadang tu dah. Tu gadang tu ada. Jadi jalan. Iku aja mana kau nak tak kawal tak kena. Lah.